Okay, kita sambung dengan soalan nombor 5. Okay, dia beritahu dalam soalannya, dia kata koordinat bagi titik P dan titik Q masing-masing ialah 2, 3 dan Q, 2, Q. Diberi bahawa PQ ialah vektor unit. Menggunakan hukum segitiga vektor, cari nilai-nilai yang mungkin bagi Q. Okay, jadi apa yang perlu kita buat? Pertamanya, kita perlu cari PQ dahulu. Okay, jadi PQ ialah PO tambah OQ. Okay, maksudnya dalam kes ini, kita tak tahu daripada P nak terus pergi Q. Dari P kita pergi ke O. Daripada O kita pergi ke Q. O confirm lah kosong-kosong. Dan titik ini bermaksudnya PO ialah, okey, maksudnya OP balik ialah 2I tambah 3J. Koordinat itu OP. Dan koordinat ini ialah OQ ialah QI tambah 2QJ. Okey, jadi maksudnya daripada O nak pergi sana. Dan kemudian disebabkan kita ni daripada P nak pergi O, bukan O nak pergi P, jadi kita kena negatifkan dia. Jadi PO negatifkan bagi OP tu, iaitu negatif 2I negatif 3J. Okey, negatifkan dia. Kalau dia positif, dia negatif lah. Negatif jadi positif. Dan kemudian di sini tambah OQ. OQ memang yang dibagi ni lah, iaitu QI tambah 2QJ. Dan kita boleh ringkaskan, yang I dengan I kita tambah, iaitu negatif 2 tambah Q. Yeah, negatif 2 tambah Q ni kita bracketkan I. Dan kemudian kita kata tambah negatif 3 tambah 2Q bagi J. Okey, itu untuk bau jarak dia. Dan maklumat tambahan, dia kata PQ ialah vektor unit. Vektor unit tu bermaksud P ke Q ialah satu unit saja, bukan 10 unit, satu unit je. Jadi satu unit, maknanya kita gunakan Pythagoras theorem. Okey, iaitu PQ ialah unit vektor satu unit. Jadi PQ macam mana nak gunakan jarak dia? Iaitu yang ambil yang ini, itu punca kuasa bagi negatif 2 tambah Q kuasa 2 dan tambah negatif 3 tambah 2Q kuasa 2 sama dengan 1. Dan pertama kita pindahkan dululah punca kuasa 2 ke sana, akan jadi 1 kuasa 2. 1 kuasa 2 tetap juga 1. Yang ini kita kena buka. Negatif 2 tambah Q darab dengan negatif 2 tambah Q. Dan yang ini juga kita tak didarab 2 kali, 2 tulis 2 kali. Negatif 3 tambah 2Q. Darabkan, iaitu kita akan dapat negatif 2, negatif 2 dan 4. Negatif 2 darab negatif 2 dapat positif, kan? Lepas tu negatif 2Q, negatif 2 darab Q. Dan Q darab negatif 2 pun dapat negatif 2Q sekali lagi. Dan tambah Q kuasa 2. Yang di sebelah sana, negatif 3 darab negatif 3 akan dapat 9. Negatif 3 darab negatif 2 darab 2Q akan dapat negatif 6Q. Sekali lagi negatif 6Q tambah 4Q kuasa 2 sama dengan 1. Dan kemudian kita boleh ringkaskan dia. Ringkaskan 4 dengan 1 ni, 1 ni dengan 4 akan jadi 5Q kuasa 2. Lepas tu Q, negatif 2, negatif 2, negatif 4 dah. Negatif, lepas tu negatif 6, negatif 10, negatif 16 pun sekali. Negatif 16Q. Dan kemudian 4 dan tambah 9, 13. 13 tolak 1 akan dapat 12. Jadi tambah 12 sama dengan 0. Dan kemudian kita faktorkan. Faktorkan, harap-harap ni boleh difaktorkan lah. Okay, dan kita tekan kalkulator. Okay, masukkan dalam fungsi kuadratik. Tekan A sama dengan 5, B sama dengan negatif 16, C sama dengan 12. Nanti kita akan dapat Q yang pertama yang diberikan. Q adalah 2,
Q yang kedua anda berikan adalah 6/5. Jadi pemfaktorannya adalah Q tolak 2 dan di sini ialah 5Q tolak 6. Okey? Jadi itu sahaja untuk soalan nombor 5.